Wala. Ada orang pun. Ada muka kau. Belakang, belakang. Gak pasti jatuh tuh kayak stiker cok. Yang mana nampak nih subscribe-nya lain lagi. Serius lah, dia bagi saya shotgun aja. Ada. Bersyukur tangan ada cok. Ada kereta datang. Ada kereta datang. Oke. Mana cok? Di mana cok? Bodoh lah nilai. Kau mati sih. Mana? Kau bilang masih mati dulu sebelum kau mati. Ate dapat stick jam dari start line lo. Tunggu. Datang. Oke, kami. Tom Rocky. Kau pak. Stick. Ada yang kena. Sampai di sana, gue tembak nanti. Kita ada minyak, sampai. Ada. Ada. Nah, tu nak drone, ui jalan sana drone. Bina kereta tu, bina kereta. Ui ni nak. Go. Mau habis minyak. Zombie bawah tu. DBS. Ada car. Mitra sama tidak tu. Ya dong maju. Burunya tu kata kecil. Maju. Dapat kah? Di mana aku tembak kono? Oh, kau ni di kereta. Yang nak tu di mana? Woi. Yo, kau. Orang. Kau tidak proses lo tu. Ini kereta tadi kan? Mati sudah tu. Ada anu, ada apa itu tuh? Kayak ribuk. Astaga. Machine gun. Mark the location. Watch out. Watch out. Tapok di tempat batu. Luna wei. Dah. Betai babo prun. Oke ya. Anak N mah si bayi. Ini ada orang lagi datang, Bro.
Ang ulit loot.